Pela só. Rock and load. Headshot. Ultra kill. Excellent. No camino. Grand kill. Mano, esse é ali do... Ah, foi dentro, né? Tá vendo? Ah, ok. Ali, tá vendo? Mission accomplished. Take no prisoners. Aku pakai salah. Aku tu pakai demolition, babi. Oh, brutality. Gitu kalau tu tadi aku tak mati. Mission failed. Aku lari terus. Aku ingat boleh. Aku kebal. Kali tak, babi. Eh, kalah. Kalah. Headshot. Double kill. House top. Mati. Aku nak mati. Ayam. Kalah tak tahu. Mission accomplished. Take no prisoners. Babi, ini shogun. Oh, pokok lah. Wah, bodoh sini. Main diam. Kita pusing-pusing saya cari tu orang. Aku dengan ni Cinlayu Sudamari. No. Dia masuk L. Ha? Hmm? Masuk L best step lah. Entah. Tak, dia... Dia kat tank dengan kita. Kita pusing-pusing cari dia. Dia pun pusing-pusing cari dia. Kita budak bodoh. Bodoh ayam. Tank. Rock and load. Fire in the hole! Grenade! Lagi juga punya bodoh. Fire in the hole! Aku stay lah. Ultra kill.
Mission accomplished. Car. Rock and load. Ha lah, hostel. Satu je, tinggal satu je apa yang ramai. Mission accomplished. Bodoh terus mayam. Tidak bodoh. Take no prisoners. EDT. Tak juga. Fire in the hole. Ramai babi info berbalik. Babi. Banyak saya M4. Semua M4. Jangan tembus lah. Aku tak ada speed. Mission failed. Scar. Rock and load. Ada. Spawn. Atas sedik. Spawn Dekat DD dia. Tank ni. House. Mission accomplished. Take no prisoners. Kita tank tu apa? Hei. Meeting. Dia keluar. Hei, man. Ayo. Meeting. Tak tahu dah mati. Nyawa dia setengah. Pakai shotgun lah. House kita. Tu. Mission accomplished. Padu show kita dia. Rock and load. Bapak kau lah. Sampai dua pun tu. Dia turun. Tak ada lagi. Tidak ada ni. Satu kat TV. Satu kat TV. Pakai info aku. TV. Oh, okay. Mission accomplished. Padu show kanan. Rock and load. Headshot. Di sana. Masuk L. Ayuh. Teman jalan aku. Tak apa, semua pakai sokan ni. Tak tahu. Apa ke? Dua ke? Tiga. Haa. Liana. Apple lah dengan tu. Even. Kau tengok yang lain. Apple Elite. Kimek.
Eh, dekat. Dah dekat macam dengan dia. Dah dekat, dah dekat, dah dekat. A bomb has been planted. Kanan, kanan. Bodoh. Bang yang main. Boot lah. Mission failed. Wahyu. Mati. Bodoh ni join ni join. Kau sama juga fit juga pagang. Sally tu tu lah abang intern ni. Mission failed. No. Sally itu star abang intern ni kan. Oh. Tapi kan dia ni. Belak. Babi lah budak ni sama. Jeng. Babi. Punyalah susah nak tembak. Oh. Sakit tu. Ishki batu. Mana datang? Sekanan kanan kanan kanan. Ha. T. Mission failed. T wah, satu shot dia. Take no prisoners. Datangkan kau. Sakit bapak. Kamu? Ha, kau tak ada ammo. Bodoh lah. Gerogan apa? Gerogan ni. Sakit je. Tak guna boleh tim kita. Tak bangang. Malaysia semua tu. Bodoh apa? Siapa ni? Mission failed. Baik mana lah bodoh. Settle lah. Key, man. Grenade! Fire in the hole! Bapa, fairy tak ada apa? Tak pakai bleach. Terus jalan balik. Kan tu tak ada hilang. Mission failed. Serius bodoh, sini. Aku pula. Aku suruh tim kita serius lah. Jom malam-malam bodoh, malam-malam bodoh. Aku lah bodoh. Domain spy bodoh. Apa? Mak ngolah memili. Thank you.
masuk L. L. Mission accomplished. Tiga orang je saya main. Tiga kos orang lah. Tiga lagi. Excellent. Nice. Eh, kanan kau, kanan kau. Bodoh. Nice. Bangang. Apa yang dengar, babi? Dia tu lagi. Ah, kiri kiri. Dia sniper ya. Mission accomplished. Nice. Datang kau. Datang kau titi ni. Haiya. Tak sempat lah. Tengah reload. Tengah low. Bang lah ni tim. Kau tengok satu. Ni kalau ni game kita menang, aku tak cakap apa lah. Cakap ngapan yang ditutup sudah kelain orang. Ni game aku tak kisah MVP saya, aku kisah menang je saya. Eh bro, dalam meeting. Lembik sial monster. Bapak dia, boleh beli. Buruk. Tembak aku tak habis. Belakang. Bodoh, belakang. Ayam. Aku tak nak maki je. Tak buat dia tadi. Untuk day 4 ni, banyak musuh. Tidak. Mission failed. Tim bodoh lah. Rock
Gimme, meri. Tada. Bodoh, one star main sini. Bapak dia main apa bodoh? Bodoh lebih. Mission failed. Lepas tu dia, dia nak tembak yang ke tank tu. Tembak lah depan tu. Tanda lu. Take no prisoners. Fire in the hole! Grenade! Babi tembus. Black shot! Oh, sampai dia. House ya, masuk bodi aku. Dia naik top. Dia tumbang balik. Di. L. Kepo. Mission accomplished. Last lah. Half dia dua, half dia dua. Half lagi, dua. Balik belakang. Half, sikit. Baik, ini. Dia setengah, nyawa setengah. Pakai SR, SR. Atas, half tu, half tu. Team victorious. MVP. Senang, easy. Boring. Sure.